dengan wujudnya pusat hemodialisis center ataupun pusat hemodialisis bersama dengan Sayang Dialisis ini, ianya akan memberi lebih banyak peluang kepada pesakit-pesakit dialisis, pesakit-pesakit buah pinggang, yang mana rawatan akan diberi secara percuma kepada pesakit-pesakit tersebut, kerana pihak Sayang Dialisis akan mendapatkan sumbangan ataupun sponsor daripada pihak-pihak tertentu. Jadi dengan adanya franchise Sayang Dialisis ini, dengan melantik franchisee-franchisee ini, pihak Sayang Dialisis juga telah memaklumkan kepada kita mereka akan mendapatkan sponsors ataupun penyumbang-penyumbang. Dan pada hari ini 14 koperasi telah pun menandatangani memorandum persefahaman ini, dan sasaran kita, sasaran pihak Suruhanjaya Koperasi bersama dengan Sayang Dialisis sehingga 2012, kita, sasaran kita adalah sebanyak 30 semua sekali. Kita tidak dapat gambaran yang jelas mengenai pendapatan daripada franchisee, kerana franchisee tidak berdaftar dengan pihak kementerian. Buat masa ini, maklumat pendapatan franchisee hanya diberi oleh franchisor mereka saja. Tapi banyak franchisor yang tidak memberikan maklumat dan sebagainya. Sebab itulah pihak kementerian akan meminda akta franchise pada awal tahun depan, pada sesi tak akan datang ini, supaya selain daripada franchisor, franchisee juga berdaftar dengan pihak kementerian, dan kita juga akan mendapat maklum balas secara detail mengenai pendapatan mereka dan sebagainya. Jadi 10.2 bilion itu adalah daripada franchisor. Kalau ditambah dengan franchisee, yang sekarang ni kita mempunyai 6,083 franchisee. Kalau ditambah dengan itu, saya rasa boleh double daripada pendapatan yang ada pada hari ini.